Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Hari ini Abang nak cerita tentang asal-usul perayaan Halloween. Yang kita semua tahu, Halloween adalah perayaan hantu. Jadi kalau korang nak tahu cerita pada mula sampai habis, tonton video Abang, Abang akan ceritakan. Semua orang tahu Halloween adalah perayaan hantu dirayakan pada 31 Oktober setiap tahun. Dan pada waktu tu, kanak-kanak atau orang dewasa akan pakai pakaian hantu untuk takut-takutkan orang. Lepas tu, buatlah dekorasi-dekorasi rumah yang ada kaitan dengan alam-alam hantu ataupun alam-alam jin ataupun alam-alam barzah macam tu lah. Dan sewaktu perayaan Halloween ni, labu menjadi lambang utama. Jadi bila Halloween datang je, diorang akan letak labu sebagai salah satu perhiasan. Hiasan yang paling utama, Abang dah cakap tadi kan, adalah hiasan labu. Labu tu akan diukir macam kepala orang, ada gigi, ada mata. Lepas tu dia bukan buat comel-comel, memang dia akan lukis seseram mungkin. Dan labu ni dikenali dengan satu nama, iaitu Jack-O-Lantern. Selain daripada hiasan labu, diorang akan ambil labah-labah ataupun kelawar sebagai hiasan-hiasan tambahan. Sebab diorang percaya labah-labah dengan kelawar ni adalah penjelmaan daripada arwah-arwah yang berkeliaran ataupun penjelmaan daripada jin. Ditambah pula pada zaman-zaman dahulu, ahli-ahli sihir memang gunakan kelawar dengan labah-labah ni sebagai salah satu ramuan dia untuk membuat sihir. Dan labah-labah dengan kelawar ni juga adalah lambang kepada sihir. Ada banyak sebenarnya teori mana datangnya perayaan Halloween ni. Tapi ada satu teori yang sangat famous, yang sangat popular, iaitu perayaan Halloween ni berasal daripada perayaan kuno yang diamalkan oleh bangsa Galia kuno. Nama perayaan ni dikenali dengan nama perayaan Samhain. Samhain. Dan kalau diterjemahkan perkataan Samhain tu bermaksud akhir musim panas. Bukannya akhir hantu, tak ada kaitan pun dengan hantu kalau perkataan tu. Punca utama kenapa perayaan ni diamalkan, iaitu pada 31 Oktober adalah peralihan perayaan di antara musim panas kepada musim sejuk. Dan musim panas tu dianggap sebagai musim cerah atau musim terang, dan musim sejuk dianggap sebagai musim gelap atau musim malap. Jadi perayaan Samhain ni adalah perayaan peralihan di antara terang ke gelap. Dan kaum Galia kuno percaya waktu perayaan Samhain ni, susah nak sebut Samhain, pintu alam gaib akan terbuka dan makhluk-makhluk alam gaib akan keluar kacau manusia. Disebabkan dikatakan waktu perayaan Samhain ni, iaitu 31 Oktober ni, pintu alam gaib akan terbuka, kebanyakan orang Galio kuno akan pakai topeng. Topeng-topeng macam monster, topeng-topeng macam setan. Konon-kononnya nak menakutkan makhluk-makhluk gaib yang nak melintas masuk dekat alam manusia tu, supaya tak jadi masuk. Dia takutlah, ke agam alam manusia ada setan lagi teruk rupanya. Macam tu lah kan. Jadi itulah dia punya kepercayaan. Dan pada masa yang sama juga, perayaan Samhain ni dia akan jemput nenek moyang yang dah lama mati. Sebab pintu antara alam gaib dengan alam manusia kan katanya terbuka. Jadi alang-alang tu baiklah kita sama-sama menjemput tok nenek moyang yang dah meninggal, makan sama-sama datang rumah, beramah mesra. Macam itulah yang diorang harapkan. Tapi seiring dengan waktu, sekarang ni orang dah tak pakai kostum-kostum seram lagi dah. Dia lebih kepada kostum superhero, kostum-kostum yang berkaitan dengan movie. Tapi berlainan dengan zaman dulu. Kalau zaman dulu memang diorang akan pakai kostum-kostum yang seram-seram, yang hantu-hantu je. Tapi kenapa perayaan Samhain tu bertukar menjadi Halloween? Sebenarnya ni adalah kerjasama gereja. Penduduk Galio kuno ni, dia mengamalkan ajaran, bukan ajaran Kristian tau. Dia mengamalkan ajaran pagan. Jadi ajaran pagan tu lah yang menganjurkan perayaan Samhain. Jadi bila Kristian datang dekat kawasan penduduk Galio kuno ni, dia ubahlah. Dia ubah supaya orang-orang Galio kuno ni meninggalkan ajaran-ajaran pagan diorang dan mengikuti ajaran Kristian.
Di antara benda yang diubah adalah perayaan Samhain. Kalau dulu dia amalkan perayaan Samhain, sekarang dia amalkan perayaan Halloween. Sebab orang Galileo kuno ni, walaupun Kristian dah sampai, dia tak adalah terima semuanya. Ada kata adat tetap adat. Adat kami mengamalkan perayaan Samhain. Jadi kami tetap juga nak mengamalkan, merayakan perayaan Samhain. Jadi bila pihak gereja dengar, okey-okeylah, bolehlah, korang buatlah perayaan Samhain. Tapi kita tukar jadi perayaan Halloween. Sebenarnya perkataan Halloween dia ada nama panjang tau. Nama panjangnya All Hallow Evening, iaitu hari holo-holo, hari makhluk-makhluk halus, menggantikan perayaan Samhain tadi. Tapi panjang sangat kan, All Hallow Evening. All Hallow Evening dia jadi Halloween. All Hallow Evening, All Hallow Evening jadi Halloween. Macam itulah ceritanya. Jadi tradisi ni secara tak langsung terserap masuk ke dalam ajaran Kristian. Budaya Kristian lah. Abang lebih kepada budaya Kristian, bukan ajaran Kristian. Budaya Kristian. Jadi sejak daripada tu, setiap orang Kristian akan mengamalkan perayaan Halloween, iaitu perayaan Samhain kalau nama dulunya. Kau ingat kat tadi, abang cerita tentang Jack O'Lantern, iaitu labu yang diukir macam setan kan? Sebenarnya ada cerita tau. Ceritanya daripada cerita Riot Island. Dulu, katanya ada seorang petani. Petani ni, dia alim tau. Dan petani ni cerdik. Dia boleh tipu setan. Dia suruh setan tu panjat pokok. Lepas dia panjat pokok, lepas setan tu panjat pokok, dekat pangkal pokok tu, dia ukir salib. Lepas tu, setan tu tak boleh nak turun. Jadi dikatakan lelaki petani ni namanya Jack, dan waktu Jack tu mati, konon-kononnya dia tak diterima untuk masuk syurga sebab dia dah buat banyak apa tu perkara-perkara licik masa dia, waktu dia hidup. Dan dia tak boleh juga diterima masuk ke neraka sebab dia dah tipu setan tadi, tak boleh turun daripada pokok. Jadi disebabkan tu dia tergantung pergi neraka, tak boleh pergi syurga, tak boleh. Ini legenda tu, jangan percaya tau. Jadi tak boleh pergi syurga, tak boleh pergi neraka. Bila setan tengok, kesian pula aku tengok si Jack ni. Dia pun bagilah sebatang lilin. Dan lilin tu digunakan Jack untuk merayau-rayau di antara dua alam. Alam neraka dengan alam syurga. Dikatakan si Jack ni letakkan lilin tu dalam ukiran lobak. Jadi supaya lilin tu tak termati lah, tak terpadam. Jadi digunakan lilin tu merayau-rayau di antara dua alam ni. Tapi disebabkan saiz lobak tu kecil, ditukar saiz lobak tu menjadi labu. Dia ambil labu, dia ukir labu tu, jadilah macam apa tu, lantern. Apa lantern? Lantern lah. Apa dalam bahasa Melayu ni kita panggil tanglong. Dia macam tanglong. Jadi sejak daripada tu orang kenal Jack O'Lantern adalah kepala labu yang dalamnya ada lilin. Iaitu berasal daripada legenda, Jack gunakan benda tu, lilin tu dan kepala labu tu sebagai penerang jalan, berjalan-jalan di antara dua alam, alam neraka dan juga alam syurga. Lepas tu ada satu lagi budaya tau waktu Halloween tu, iaitu trick or treat. Trick or treat, macam tu lah lebih kurang. Sebenarnya perayaan tu berasal daripada amalan orang zaman dulu, iaitu zaman-zaman Eropah kuno, iaitu pengemis akan datang ke rumah orang dan dia akan mendoakan keluarga tu, dan balasan daripada doa, dia akan diberikan sedikit potongan kek. Jadi amalan tu diteruskan, diteruskan sampailah ke amalan Halloween, ditukar jadi trick or treat. Itulah dia punya asal-usul. Macam mana trick or treat tu dimasukkan dalam budaya Halloween, iaitu orang pengemis datang rumah, doakan orang rumah tu dan dapat balasan. Terima kasih sebab dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Ini sebagai pengetahuan tambahan. Janganlah korang percaya sangat tentang apa tu perayaan Halloween ni. Dan orang Islam tak boleh tahu amalkan sebab Halloween ni, macam abang dah ceritakan tadi kan, Halloween ni adalah perayaan peralihan antara musim panas ke musim musim salji. Dan waktu perayaan tu, diorang percaya pintu gaib akan terbuka, dan ini bertentangan dengan akidah orang Islam. Akidah orang Islam bukan macam tu. Kita tak boleh raikan perayaan yang sama dengan agama lain. Jadi hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.